Pertukangan kayu adalah kerja seni yang memerlukan kemahiran dan minat yang mendalam. Bagi Abdul Rahman bin Hassan, yang menetap di Kampung Matang Aceh, Pantai Remis, beliau memilih menjadi tukang kayu kerana minat yang mendalam dalam bidang pertukangan. Aktiviti yang dimulai hanya sekadar mengisi masa lapang pada waktu PKP yang lalu, kini telah menjadi sumber pendapatan utama bagi keluarganya. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Abdul Rahman bin Hassan. Umur saya 44 tahun. Saya berkecimpung dalam bidang kayu ni, mula-mula seronok saja masa PKP tu. Sebab masa PKP tu, sebelum PKP pun saya ada tukang lah sikit barang-barang dalam rumah. Lepas tu masa PKP, saya dah mulalah. Mula buat barang-barang untuk pulas negeri saya dalam rumah. Bila lepas tu, biasalah sekarang ni zaman Facebook ni, saya dah takat gambar masuk dalam FB. Ada kawan buat tepahan. Bila buat tepahan, mulalah. Semua mula sejak PKP. PKP mula dulu. Minat. Sebab saya minat. Saya daripada dulu, sejak habis sekolah, saya berkecimpung dalam bidang kepalan. Wedding besi, kepalan. Kepalan, kayu ni, kan sekarang ni dah tengok ramai dah buat pelet. Saya cubalah, buat sebab rujukan saya Google lah, daripada internet, Facebook, daripada kumpulan grup-grup daripada kayu-kayu pelet, pine ni kan. Tu lah. Dia kalau ikut sekarang ni, jadi dah macam utama lah. Sebab dulu saya pagi saya ke laut. Saya pergi ke laut, setengah hari saya balik pergi ke laut pukul 10, saya akan sambung sini lah. Sambung sini, lepas tu pukul lepas waktu zuhur, saya sambung kedai. Sambung kat kedai makan. Sekarang ni saya kerja daripada pagi, pukul 8.30 sehingga pukul 12.30 ataupun pukul 1.30. Itu saya rehat. Ini lajak sikit sebab dah banyak kan, banyak je, saya sambung balik lepas tu. Okey, barang-barang yang saya pernah buat, daripada kecil sehingga ke besar, daripada tempat letak handphone, tabung, rok bawang, papan rehal, rok pancing, amari baju, amari buku. Sihat je, kalau nak buat apa pun kena ada minat lah. Kena ada minat. Tak minat. Kalau minat dah kena belajar lah. Bila ada minat, semua boleh. Dia akan jadi, dia boleh dia cari guru, belajar. Dia, kena ada minat lagi. Kita tak minat, tak boleh buat. Beliau mengalu-alukan sokongan dan bantuan dari pelbagai pihak agar produk perniagaan beliau dapat dipasarkan dengan lebih meluas. Selain itu, beliau juga berharap perniagaannya dapat dikembangkan dan mempunyai pekerja tetap yang berkemahiran.